Wahai Abu Bakar, aku begitu rindu hendak bertemu dengan ikhwanku. Lalu sahabat bertanya, apakah maksudmu berkata demikian, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bukankah kami ini saudara-saudaramu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggeleng-gelengkan kepala baginda sambil tersenyum. Tidak, kamu semua adalah sahabat-sahabatku, tetapi bukan saudara-saudaraku. Saudara-saudaraku adalah mereka yang belum pernah melihatku, tetapi mereka beriman denganku. Dan mereka mencintai aku melebihi anak dan orang tua mereka. Mereka itu adalah saudara-saudaraku, dan mereka bersama denganku. Beruntunglah mereka yang melihatku dan beriman kepadaku, dan beruntung juga mereka yang beriman kepadaku, sedangkan mereka tidak pernah melihatku. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh tinggi ya Rasulullah kerinduan kami kepadamu. Kau ajari kami senyum dalam kepahitan, Kau tunjuki kami teguh dalam pendirian. Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Ya Safi Allah, Qudwah hidup kami. Kasih-Mu Rahman dikecapi alam, doa-Mu perisai umat sepanjang zaman. Siang-Mu jihad, malam-Mu munajat, Ya Rasulullah kecintaan kami. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, insan paling kasih pada kami. Kami ingin membalasnya dengan istiqamah di jalan yang Kau tunjuk ini. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, kami cinta kepadamu. Selawat dan salam kami kepadamu. Moga akan bertemu di negeri abadi.
bagaikan keindahan pekerti, cerminan kejernihan hati. Ya Rasulullah, Ya Habibullah, Ya Safi Allah, kerinduan kami. Wahai Abu Bakar, aku begitu rindu hendak bertemu dengan ikhwanku. Lalu sahabat bertanya, apakah maksudmu berkata demikian, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bukankah kami ini saudara-saudaramu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggeleng-gelengkan kepala baginda sambil tersenyum. Tidak, kamu semua adalah sahabat-sahabatku, tetapi bukan saudara-saudaraku. Saudara-saudaraku adalah mereka yang belum pernah melihatku, tetapi mereka beriman denganku. Dan mereka mencintai aku melebihi anak dan orang tua mereka. Mereka itu adalah saudara-saudaraku, dan mereka bersama denganku. Beruntunglah mereka yang melihatku dan beriman kepadaku, dan beruntung juga mereka yang beriman kepadaku, sedangkan mereka tidak pernah melihatku. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh tinggi ya Rasulullah kerinduan kami kepadamu. Ajari kami senyum dalam kepahitan, Kau tunjuki kami teguh dalam pendirian. Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Ya Safi Allah, qudwah hidup kami. Kasih-Mu rahman dikecapi alam, doa-Mu perisai umat sepanjang zaman. Siang-Mu jihad, malam-Mu munajat. Ya Rasulullah, kecintaan kami. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, insan paling kasih pada kami. Kami ingin membalasnya dengan istiqamah di jalan yang Kau tunjuk ini. Ya Habibullah, Ya Rasulullah, kami cinta kepadamu. Selawat dan salam kami kepadamu. Moga akan bertemu di negeri abadi. Ya Habibullah, Ya Rasulullah,
Rasulullah, Ya Habibullah, Ya Safi Allah, kerinduan kami. Wahai Abu Bakar, aku begitu rindu hendak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yusma' wa na'udzu bika min ha'ula'il arba'. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon redha-Mu dan syurga-Mu, ya Allah. Kami berlindung daripada kemurkaan-Mu dan daripada azab neraka. Ya Allah, ya Tuhan kami berlindung, ya Allah, daripada ilmu yang tidak memberi manfaat. Kami berlindung, ya Allah, daripada hati yang tidak khusyuk. Kami berlindung daripada nafsu yang tidak pernah puas. Dan kami berlindung daripada doa yang tidak dimustajabkan. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, sahabat-sahabat, teman-teman, adik-adik, anak-anak, ya semua yang bersama pada petang ini, mari kita rafakkan kesyukuran kita setinggi-tingginya kepada Allah Azza wa Jalla. Allah Al-Barur Rahim, yang maha budiman, yang maha dermawan, yang maha baik, maha pengasih lagi maha penyayang. Ya, kalau ikutkan sahabat-sahabat semua, dosa kita menggunung, kesilapan kita sangat banyak, kekeliruan dan khilaf kita sentiasa berlaku sepanjang masa. Tapi Masya Allah, Subhanallah, Allah yang maha baik selalu memilih kita untuk berada dalam majlis yang baik-baik, untuk mendengar yang baik-baik, untuk melihat yang baik-baik, untuk memikirkan yang baik-baik. Masya Allah, ya mudah-mudahan kita sama-sama menjadi hamba Allah yang bersyukur atas nikmat bersama-sama dalam majlis ilmu ini. Ustazah mengucapkan jutaan terima kasih kepada seluruh jawatan kuasa Masjid Al-Mu'minun yang menganjurkan ya kuliah online kita pada petang ini. Di bawah tajuk Ashabul Yamin, golongan ke syurga. Ya, insya-Allah sahabat-sahabat, adik-adik, tuan-puan sekalian, sebelum ustazah lanjutkan ya dengan syarahan ataupun kuliah kita tentang Ashabul Yamin ya pada petang ini, sukalah ustazah nak membacakan sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kerana tuan-puan sekalian, kita nak tahu tentang Ashabul Yamin ni tak mungkin kita tanya orang. Ya, tanya kakak, tanya adik, tanya jiran. Ya, belum tentu mereka boleh beri jawapan kalau tidak merujuk kembali kepada Al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, mana kita tahu tentang Ashabul Yamin? Di mana dibicarakan tentang Ashabul Yamin? Jawabnya kembali kepada Al-Quran. Jawabnya rujuk kepada Al-Quran. Dan ustazah nak membacakan sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai berita gembira kepada sahibul Quran, kepada pembaca-pembaca Al-Quran. Ya, sebagai satu galakan dan motivasi untuk kita menjadi sahibul Quran. Ya, mari jadi sahibul Quran. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita bersabda, yaqulur Rabb azza wa jalla. Allah azza wa jalla telah pun berfirman, man syaghalahu al-Quran wa dhikri an mas'alati a'taituhu afdalu ma u'tiya as-sa'ilin wa fadlu kalamillah ala sairil kalami ka fadlillahi ala khalqih. Hadis riwayat Tirmizi. Maksudnya ialah man syaghalahu al-Quran, barang siapa yang disibukkan harinya, masanya, hidupnya dengan Al-Quran. Masya Allah. Ya, Quran jadikan dia sibuk pagi dan petang, siang dan malam. Ya, nak baca lagi, nak faham lagi, nak tadabbur lagi, nak kaji lagi, nak beramal lagi, nak daulatkan lagi. Man syaghalahu al-Quran. Barang siapa yang hidupnya disibukkan dengan Quran. Wa zikri an mas'alati. Dan juga disibukkan dengan mengingati Allah, mengingati aku. A'taituhu afdalu ma a'tiyas sa'ilin. Aku akan bagi kepada mereka sebaik-baik yang aku beri kepada orang yang meminta. Sebaik-baik yang aku beri kepada orang yang berdoa.
Dia nak bagi tahunya ada golongan sahabat-sahabat, tuan-puan, dia sibuk sangat dengan Quran. Hidup dia penuh dengan agenda Al-Quran. Masya Allah. Dia sibuk, hidup dia dipenuhi dengan mengingati Allah. Sampai mungkin dia terlupa nak meminta-minta. Ya, sampai mungkin dia tak banyak. Dia lupa sampai nak minta itu ini dengan Allah. Kenapa? Dia berikan ruang masa dia kepada Quran, memahami Quran, belajar Quran dan sebagainya. Maka dalam hadis ini, ya, apa yang disebut dalam hadis ini adalah a'taituhu afdalu ma u'tiyas sa'ilin. Aku akan bagi kepada dia sebaik-baik seperti mana yang diminta oleh orang-orang yang meminta. Wa fadlu kalamillah ala sairil kalami ka fadlillahi ala khalqih. Ketahuilah ya sahabat-sahabat, adik-adik, kakak-kakak semua, kehebatan, kemuliaan, darjat kalamullah, yakni Al-Quran, di atas segala kalam-kalam yang lain. Ya, kata-kata Allah nak bandingkan dengan kata-kata yang lain, seluruh kata-kata yang lain, kafadlillahi ala sairi khalqih ataupun kafadlillahi ala khalqih, seumpama bandingannya adalah keutamaan Allah di atas segala makhluk ciptaannya. Maknanya bukan bandingan kan? Allah dengan makhluk bukan bandingan. Demikian juga kalamullah bukan bandingan dengan kalam manusia. Sebab itu orang yang sentiasa rujuk Al-Quran, baca Al-Quran, hidup dengan Quran, siang malam dengan Quran, Masya Allah. Ya, darjatnya akan diangkat oleh Allah Azza wa Jalla setinggi-tinggi yang Allah angkat untuk orang-orang yang benar-benar memberikan masanya ya untuk Al-Quran dan mengingati Allah. Dan hari ini dalam perbincangan kita terhadap Ashabul Yamin, kita akan rujuk Al-Quran. Kita akan baca ayat-ayat Quran. Ya, bersama-sama Ustazah mengajak sahabat-sahabat semua, andai ada Quran sekarang, ya, kalau boleh dapatkan Quran, kita akan melihat nanti surah Al-Waqi'ah dan juga surah Al-Balad. Sebagai persediaan awal kita untuk sama-sama, ya, kita mengaji, kita bertalaqi, so boleh rujuk pada surah Al-Waqi'ah dan juga surah Al-Balad, insya-Allah. Dan Ustazah nak membacakan satu lagi hadis Nabi SAW tentang sahibul Quran. Ya, tentang sahibul Quran. Di mana dalam sabda Nabi yang diriwayatkan oleh Buraidah Al-Aslami, wa innal Qur'ana yalqa sahibuhu yawmal qiyamah hina yanshaqqu anhu qabruh karrajul syahib. Sesungguhnya Al-Quran akan menemui sahib, akan menemui orang yang ahli tentangnya. Ya, orang yang menghafalnya, yang membacanya, yang beramal dengannya, ketika mana orang itu keluar daripada kuburnya. Fayaqulu lahu, dan Quran akan bertanya dengan dia. Ya, dia akan keluar daripada kubur itu, tuan-puan sekalian, dan Al-Quran ia akan mewujudkan diri sepertinya seorang yang ramping bersama dengannya. Dan dia akan bertanya kepada sahibul Quran, hal ta'rifuni, kamu kenal tak aku? Allahu Akbar. Ya. Fayaqulu, maka orang itu akan berkata, ma a'rifuka, aku tak kenal kamu. Siapa kamu? Ya, nampak orang asing, ya. Seorang laki-laki, seorang yang ramping, tidak dikenali. Kita pun jawab, orang sahibul Quran akan jawab, ma a'rifuka, aku tak kenal kamu. Fayaqul, maka lembaga itu, ya, tubuh yang ramping itu akan berkata, ana sahibuka, aku sahabat kamu. Ya, aku adalah pendamping kamu. Siapa? Ana sahibukal Quran. Aku adalah Quran yang mendampingi kamu. Allazi zma'tuka fil hawajir wa ashartu laylak. Di mana Al-Quran itu ya telah menyebabkan kamu haus pada waktu siang. Masya Allah, ya. Kerana sibuk dengan Quran. Ya, dia mungkin berpuasa. Ya, maknanya nak mendalami ajaran Quran, menjadi hamba Allah yang saleh, puasa di siang hari. Dan wa ashartu laylak, dan akulah sahabat kamu, akulah pendamping kamu, ya, yang menyebabkan kamu berjaga malam pada waktu malam hari. Wa inna kulla tajirin min wara'i tijaratih, dan sesungguhnya pedagang itu akan meraih untung di belakang dagangannya. Ya, bila kita berdagang, untung tu selepas berdagang. Wa innakal yaum min wara'i kulli tijaratin fayu'tal mulka biyaminih. Maka hari ini, pada hari kiamat ini, di padang mahsyar ini, aku adalah keuntungan di belakang dagangan kamu, di mana ya
Kemudiannya Al-Quran, penghafaz Quran tadi, sahibul Quran tadi akan diberikan kekuasaan di tangan kanannya. Ya, ashabul yamin diberikan di tangan kanannya. Makna kata Al-Quran akan datang pada mahsyar nanti, hari akhirat nanti bagi tahu, akulah keuntungan kamu. Akulah pendamping kamu. Ya, keuntungan kamu setelah kamu berdagang. Kamu dah berdagang masa hidup kamu dengan Quran. Kamu berdagang masa hidup kamu dengan memberikan masamu dengan Quran, mengkaji Al-Quran, maka aku adalah keuntungan kamu. Maka diberikan dengan tangan kanan kekuasaan, kehebatan, kemuliaan di padang mahsyar nanti. Itu sebagai mukadimah awal sahabat-sahabat semua ya daripada ustazah nak membuka perbincangan kita tentang ashabul yamin, tentang golongan kanan yang disebutkan oleh Allah ya dalam Al-Quran dan juga telah disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis baginda. Sahabat-sahabat sekalian, ashabul yamin ini mari kita merujuk kepada surah Al-Waqi'ah. Ayat 1 hingga ayat yang ke-12. Ya, insya-Allah mari sama-sama kita baca dulu ayat 1 hingga 12 ya, tak panjang. Surah Al-Waqi'ah ni ayatnya pendek-pendek saja. Okey, bersedia semua insya-Allah? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم. صدق الله العظيم. Allah menyebut dalam ayat 1 hingga 12 surah Al-Waqi'ah, sahabat-sahabat semua, Allah menyebut gambaran ketika mana terjadinya hari kiamat. Apabila terjadinya hari kiamat, terjadinya tidak dapat didustakan, kejadian itu merendahkan satu golongan dan meninggikan satu golongan yang lain. Masya Allah. Ya, darjat yang sebenarnya hari akhirat besok kita akan tahu, tuan-puan sekalian. Kat dunia, darjat, pangkat, jawatan itu semua nisbi belaka. Ya, semua tu sementara saja. Belum tentu darjat kita tinggi pada pandangan manusia. Di sisi Allah, darjat kita tinggi juga. Belum tentu. Ya, belum tentu kita tak terpandang pun di kalangan manusia. Belum tentu seseorang itu tidak terpandang di sisi Allah. Kerana darjat yang ada di atas muka bumi ini, ia belum jelas, belum tentu, belum mutlak sifatnya. Adapun hari kiamat nanti akan sangat ketara. Hari kiamat nanti adalah hukuman yang sebenar. Ya, keadilan yang tertegak, keadilan yang sebenar. Ya, hari kiamat nanti tuan-puan sekalian disebut dalam ayat ini, ya, kejadian kiamat itu akan merendahkan golongan yang rendah, akan meninggikan golongan yang tinggi. Apabila bumi digoncangkan sedahsyat-dahsyatnya dan apabila gunung ganang dihancur luluhkan sehancur-hancurnya, maka jadilah semua itu debu yang berterbangan. Dan saat itu kamu akan menjadi 3 golongan. Iaitu yang pertama adalah fa ashabul maimanah. Golongan yang pertama adalah golongan kanan. Ma ashabul maimanah. Betapa mulianya golongan kanan ini. Golongan kedua, wa ashabul masy'amah. Ma ashabul masy'amah. Golongan kedua adalah golongan kiri dan betapa hinanya, menderitanya, malangnya golongan kiri ini. Wasabiqun as-sabiqun, dan golongan ketiga adalah golongan orang-orang yang paling dahulu. Ulaikal muqarrabun, golongan terdahulu ini adalah golongan yang sangat dekat dengan Allah. Darjat mereka sangat tinggi dengan Allah, kedudukan mereka sangat dekat di sisi Allah Azza wa Jalla. Fi jannatin na'im, dalam syurga, ya, dalam syurga yang penuh dengan kenikmatan.
Jadi sahabat-sahabat semua, pada ayat yang awal, 12 ayat yang awal ini kita dapat menyingkap bahawa di sinilah titik tolak kepada apa yang kita nak huraikan pada petang ini, iaitu tentang ashabul yamin. Yang pada ayat tadi kita lihat ia disebut dengan ayat dengan perkataan fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah. Golongan pertama, siapa dia? Golongan kanan. Dalam tafsir Ibnu Kathir menyebut, tuan-puan sekalian, apa di golongan kanan ni? Golongan kanan ini adalah golongan yang berada di sebelah kanan arash Allah Azza wa Jalla. Masya Allah, Masya Allah. Ya? Dan bila ayat Quran menyebut, tuan-puan sekalian, fa ashabul maimanah ma ashabul maimanah. Siyak ataupun kalam ini, ya, perkataan, lafaz ini, ayat ini yang kita lihat dalam Al-Quran ini, tuan-puan sekalian, bila disebut tentang ashabul maimanah, lalu ditanya, ma ashabul maimanah, ini memberi maksud apa? Memberi maksud kehairanan, ketakjuban, kemegahan, kehormatan yang dimiliki oleh golongan kanan ini. Bila disebut dengan ayat fa ashabul maimanati ma ashabul maimanah, seolah-olah macam satu pertanyaan, kamu tahu tak siapa di golongan kanan yang hebat ini? Kamu tahu tak siapa di golongan kanan yang sangat mulia, mendapat penghormatan daripada Allah Azza wa Jalla? Iaitu disebutkan dalam surah Al-Waqi'ah. Muslimin muslimat sekalian, ya, 3 golongan tadi, golongan kanan, golongan kiri dan golongan as-sabiqun. Ya, ustazah akan menyebut juga, menyentuh juga tentang golongan as-sabiqun. Sebab daripada 3 golongan yang disebut dalam ayat ini tadi, 2 golongan itu adalah golongan ahli syurga, iaitu ashabul maimanah ataupun ashabul yamin dengan as-sabiqun as-sabiqun, golongan terdahulu. Masya Allah, sahabat-sahabat sekalian, bila kita tengok pada golongan as-sabiqun, golongan orang-orang terdahulu, ya, thullatum minal awwalin, sikit, sangat ramai pada waktu awal dulu, ya, sangat ramai pada waktu awal Islam dulu. Tetapi wa qalilum minal akhirin, tapi golongan muqarrabun, ya, golongan sabiqun ini pada hujung-hujung zaman, pada akhir-akhirnya sangat sedikit untuk cari golongan, ya, muqarrabun, golongan yang sangat dekat dengan Allah, darjat yang sangat dekat di sisi Allah Azza wa Jalla. Kalau kita lihat dalam kitab tafsir, siapakah di golongan as-sabiqun was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun, maka kita akan temui di sana dalam penafsirannya adalah mereka adalah para rasul, mereka adalah para anbiya, mereka adalah para salihin, para syuhada, para siddiqin. Ustaz ulang lagi sekali, ya. Siapakah dia golongan was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun? Yang pertama adalah golongan para rasul, yang kedua adalah golongan para anbiya, yang ketiga adalah golongan para siddiqin, yang keempat adalah golongan para syuhada. Okey, tuan-puan sekalian, ini adalah golongan was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Subhanallah, kalau kita tengok dekat ayat ini, ulaikal muqarrabun. Kalau kita belajar bahasa Arab, tuan-puan sekalian, bila sebut ulaika, bila sebut ulaika maksud dia apa? Jauh. Ni kalau kita belajar bahasa Arab. Ya, ulaika ni maknanya nak beritahu mereka itu jauh sangat. Kalau dekat-dekat tak kata ulaika, ya. Macam kita kata hadza dengan zalika. Hadza tu ini yang dekat. Zalika sana. Macam tu, sini dengan sana, ya. Jadi bila jamak ramai-ramai tu jadi ulaika, ya. Tilka, ulaika. Jadi dekat ayat ni guna ulaikal muqarrabun. Mereka semua itu dengan panjang pula tu kita baca, ini masya-Allah mukjizat Quran dari segi lughawi, dari segi bahasa. Ulaika, seolah-olah nak gambarkan apa kat sini? Ini disebut dalam kitab tafsir, ya. Dalam kitab tafsir, Ustaz catat kat sini, dalam kitab Tafsir At-Tahrir wa Tanwir oleh Syekh Muhammad At-Tahir bin Ashur, dia sebut, kenapa kita kata ulaika dalam Quran sebut ulaika? Ulaika tu tuan-puan sekalian nak menggambarkan apa? Nak menggambarkan penghormatan sepanjang zaman. Ya, nak beritahu jauhnya, lamanya, panjangnya. Ulaika, penghormatan sepanjang zaman.
dunia dan akhirat yang Allah berikan kepada was-sabiqunas sabiqun ulaikal muqarrabun, kepada orang-orang yang terdahulu. Sebab itu Masya Allah, golongan siddiqin, golongan rabbaniyin ini tuan-puan sekalian, namanya Masya Allah ditatang, dijaga, dipelihara oleh Allah. Sampai ke hari ini kita kenal, kita mendengar dan kita mengkagumi, kita menghormati Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sampai ke hari ini tuan-puan sekalian, ya, dengan izin Allah, ya, lanjutan daripada ilmu yang disampaikan, ya, berlapis-lapis para ulama tuan-puan terus menyebut dan menyebut kemuliaan yang ada pada Sayyidina Umar Al-Khattab, Sayyidina Osman, para khalifah tuan-puan, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, ya, dan nama-nama para sahabat yang lain, Usamah bin Zaid, Ibnu Abbas, Masya Allah tuan-puan, nama tu ditatang, dijaga. Ulaika, mereka itu adalah golongan muqarrabun sepanjang zaman, sepanjang hayat, di dunia dan di akhirat. Mereka mendapat penghormatan, kemuliaan daripada Allah Azza wa Jalla. Timbul satu soalan, Ustazah, kalau macam tu, ya golongan tu ramai dulu saja, kita macam mana golongan sekarang? Ya, yang disebut dalam Quran jelas-jelas. Wa qalilum minal akhirin. Orang sekarang sikit je nak jadi muqarrabun, nak jadi sabiqun tu. Ya, tapi subhanallah tuan-puan sekalian, jangan kita terlupa dan terlepas pandang pada suratul Fatihah yang kita baca setiap kali 17. Setiap hari 17 kali sekurang-kurangnya tuan-puan sekalian, kita ada memohon kepada Allah agar dengan rahmat Allah, dengan kasih sayang Allah, keluasan kurniaan Allah, agar Allah sudi memilih kita. Walaupun kita insan, manusia, hamba Allah, umat Nabi SAW di akhir zaman, tapi dengan keluasan rahmatnya, semoga Allah sudi memilih kita untuk bersama dalam golongan muqarrabun, golongan sabiqun, di mana kita menyebut dalam surah Al-Fatihah, Siratal ladzina an'amta alaihim. Sebelum tu, ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah ya Allah kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim. Jalan orang-orang yang telah Engkau kurniakan nikmat ke atas mereka. Siapakah jalan orang-orang yang dikurniakan nikmat ini? Siapakah mereka? Para rasul, para anbiya, para siddiqin dan para syuhada. Jadi dengan doa kita setiap waktu tuan-puan sekalian, kita berdoa di dalam solat, kita baca suratul Fatihah, ya, Masya Allah kita diajar, ya, meminta dalam suratul Fatihah itu supaya Allah menempatkan kita bersama-sama dengan golongan sabiqun, dengan golongan muqarrabun, insya-Allah, amin amin ya rabbal alamin. Adapun golongan ashabul yamin tuan-puan sekalian, sikit ke ramai? Sikit ke banyak, ya, dulu dan sekarang? Maka subhanallah, golongan ashabul yamin ini di antara ciri-cirinya ialah dulu pun ramai, sekarang juga ramai, sepanjang masa juga ramai. Ashabul yamin, Masya Allah, pemurahnya Allah, pengasihnya Allah, memberikan peluang kepada kita. Ya, mungkin rasa mungkin susah sangat kau nak jadi muqarrabun, ya, tapi Allah beri peluang. Apa dia? Kamu boleh jadi penghuni syurga, kamu boleh mewarisi syurga, kamu akan masuk syurga. Ya, berusaha, berdoa kepada Allah agar Allah tempatkan kita dalam golongan ashabul yamin, ashabul maimanah, dalam golongan kanan. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya, mari kita lihat beberapa ciri golongan kanan tersebut. Tadi telah Ustazah sebutkan, ya, yang pertama dengan merujuk kepada tafsir Ibnu Kathir, ya, apa kata Ibnu Kathir dalam tafsirnya? Golongan ashabul yamin ini adalah golongan nanti di padang mahsyar akan dihimpunkan di sebelah kanan arash. Wallahu a'lam. Jadi ini di antara ciri-cirinya. Iaitu yang pertama. Yang kedua, tuan-puan sekalian, bila sebut tentang ashabul yamin, maka ashabul yamin ni tuan-puan sekalian, dulu pun ramai, sekarang pun ramai, insya-Allah. Ya. Dan yang ketiga, bila disebut tentang ashabul yamin, ciri yang ketiga adalah mereka akan menerima kitab amalan mereka dengan tangan kanan. InsyaAllah, mudah-mudahan kalau ya kita berdoa sangat, ya Allah golongkanlah aku dalam golongan ashabul yamin, ya, golongan muqarrabun. So nanti insyaAllah kita akan terima, ya, kitab amalan dengan tangan kanan. Kalau kita berwuduk, ya tuan-puan sekalian, bila kita berwuduk, lepas kita niat, ya, kita berwuduk, bila kita basuh tangan kanan,
Macam mana kita doa pada Allah? Ya Allah, ya mudah-mudahan ya Allah aku terima kitab amalanku dengan tangan kanan. Ya, kita minta Allah ampunkan dosa-dosa yang dilakukan oleh tangan ini. Kerana apa? Kerana menerima kitab amalan dengan tangan kanan ini adalah simbolik kepada apa? Kepada kejayaan, ya, kepada cantiknya catatan dalam kitab amalan kita. Siapa lagi tuan-puan sekalian yang akan menerima ya kitab amalan dengan tangan kanan? Kalau merujuk kepada beberapa hadis Nabi SAW, antara lain ialah orang yang berjaya, ya, maknanya orang yang selamat akhirat besok bila dibangkitkan oleh Allah di padang mahsyar. Ya, orang mukmin yang sebenar bila bangkit kat padang mahsyar dia ada beberapa tanda. Di antara tandanya ialah yang pertama, mereka akan dibangkitkan di padang mahsyar dengan keadaan seluruh anggota wuduk mereka bercahaya. Itu nak kenal mukmin akhirat besok. Nak kenal orang betul-betul beriman padang mahsyar besok, ya, seluruh anggota wuduknya bercahaya. Masya Allah. Yang kedua apa dia? Mereka akan menerima kitab amalan mereka dengan tangan kanan. Itu adalah mukminina haqqa, benar-benar beriman. Besok dibangkitkan di padang mahsyar, menerima kitab dengan tangan kanan. Ciri yang ketiga apa dia? Besok bila dibangkitkan di padang mahsyar, mereka tidak dibangkitkan berseorangan. Sebaliknya apa? Mereka akan dibangkitkan dengan keturunan mereka. Pandang kanan, pandang kiri, mak, abah, atuk, nenek, pak long, pak ngah, anak, adik, perempuan, kakak. Masya Allah. Mereka akan dibangkitkan dengan keturunan mereka, keluarga mereka, qarabah mereka. Kenapa? Inilah kehebatan, keistimewaan orang beriman masa di dunia dulu. Apa dia? Orang beriman sentiasa mengharapkan keturunan yang saleh. Orang beriman sentiasa insya-Allah berusaha untuk menjaga keturunannya agar beriman kepada Allah. Ini ciri-ciri orang beriman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu, jagalah ahli keluarga kamu daripada azab api neraka. Esok akhirat padang mahsyar dah nampak dah, bangkit tidak keseorangan, tapi bangkit dengan kaum kerabat kita, dengan kakak yang kita kasihi, dengan adik, dengan abang, dengan suami, dengan anak-anak, cucu cicit kita. Masya Allah, Masya Allah. Bushran lakum. Ini adalah khabar gembira ya bagi golongan-golongan ashabul yamin. Mereka bangkit dengan ahli keluarga mereka. Mereka bangkit dengan menerima kitab amalan dengan tangan kanan. Mereka bangkit dengan wajah, dengan anggota wuduk yang bercahaya-cahaya, ya, sebagai simbolik kepada rahmat dan keampunan Allah kepada orang-orang yang beriman, ashabul yamin. Subhanallah tuan-puan sekalian, kalau kita melihat dalam surah Al-Haqqah ayat yang ke-19, ya Allah berfirman dalam ayat tersebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ. Maka barang siapa yang menerima kitab amalannya dengan tangan kanan, maka dikatakan kepadanya, bacalah kitab catatan itu sekarang. Masya Allah ya. Tidak ada satu benda pun yang tersembunyi tuan-puan sekalian. Dalam surah Al-Kahfi yang kita baca setiap hari Jumaat, ya, ada Allah sebutkan dalam firman-Nya, la yughadiru saghiratan wala kabirah wala kabiratan illa ahsaha. La yughadiru saghirah. Tidak ada yang tersembunyi, ya, sama ada kecil, sekecil mana pun, apatah lagi yang besar-besar, illa ahsaha, kecuali semuanya Allah akan hitung. Niat kita dalam hati orang tak tahu, tapi Allah hitung, Allah Maha mengetahuinya. Ya, kedengkian kita, khianat kita, khainatul a'yun, mata yang khianat. Subhanallah, ada mata yang khianat tuan-puan. Dia memandang seseorang, ya, kemudian pada lidahnya ada puji-pujian, ya, ada perkataan yang baik-baik, tetapi Allah Maha mengetahui bahawa mata dan lidahnya tidak sama. Lidahnya tidak menggambarkan hatinya, tapi pada matanya ada pandangan yang khianat. Kerana dalam hatinya ada pengkhianatan. Dalam hatinya ada dendam. Dalam hatinya ada kebencian dan permusuhan. Allah tahu tak? Allah Maha mengetahui. Akhirat besok, semua itu tidak akan dilindungi lagi. Semuanya akan diselongkar, dilondehkan oleh Allah.
la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sehingga orang bertanya-tanya, kitab apa ni? Semua benda ada belaka dalam ni. Itulah gambaran keadaan kitab yang akan Allah berikan kepada setiap sahibul kitab, kepada pemiliknya. Dan Allah sebutkan fayaqul, maka dikatakan kepadanya, ha umqra'u kitabi. Sekarang bacalah kitab catatan kamu. Bacalah kitab amalan kamu. Tapi ada petanda tuan-puan, ashabul yamin, bila kita menerima kitab amalan dengan tangan kanan, ada satu signal, satu petanda. Apa dia? Catatan amalan kebaikan kita lebih banyak daripada amalan keburukan kita. Pahala kita lebih besar, lebih banyak daripada dosa kita, insya-Allah. Iaitu harapan kita kepada Allah. Imam Ahmad meriwayatkan daripada Muaz bin Jabal radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tala hadhihi al-ayah. Ashabul yamin wa ashabul shimal. Bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ayat surah Al-Waqiah ini. Bila sampai pada ayat ashabul yamin, kemudian sampai pada ayat ashabul shimal, faqabada biyadaihi qabdatain. Maka Nabi SAW menggenggam jari baginda, genggaman baginda begini. Genggam. Faqala, maka Nabi pun bersabda, hadhihi fil jannah wala ubali, yang ini di syurga, aku tidak peduli, wa hadhihi finnar wala ubali, dan yang ini di neraka dan aku tidak peduli. Maksud dia apa tuan-puan sekalian? Adanya dua golongan, ashabul shimal, ashabul yamin. Terbalik ashabul yamin, ashabul shimal, golongan kanan, golongan kiri, golongan kanan, laluannya ke syurga. Alhamdulillah daripada awal dibangkitkan, sudah berada di sebelah kanan arash, dan golongan ashabul shimal, golongan kiri tuan-puan sekalian, wal-iyazubillah, itu sedang melangkah jalannya ke neraka Jahannam, wal-iyazubillah. Okey, apa lagi ciri selanjutnya? Ciri yang keempat. Disebutkan dalam tafsir Munir tuan-puan sekalian, ashabul yamin, mereka akan dibawa ke kanan menuju syurga. Sedangkan orang-orang yang termasuk dalam golongan ashabul shimal, mereka akan ke kiri menuju ke neraka. Kemudian yang kelima tuan-puan sekalian, ciri orang-orang ashabul yamin ataupun ashabul maimanah ini adalah mereka beriman kepada Allah, kepada Rasul dan beramal saleh. Kita boleh lihat dalam satu ayat, iaitu dalam surah Al-Balad, ayat yang ke-10 hingga ayat yang ke-18. Ustazah akan bacakan ayat yang ke-10 hingga ke-18 Al-Balad, tapi sebelum tu Ustazah nak sambung sikit huraian tentang ciri-ciri golongan kanan. Di mana yang kelima tadi adalah orang yang beriman kepada Allah, orang yang beriman kepada Nabi SAW, kepada Rasul dan juga beramal soleh. Dan yang keenam, cirinya ialah golongan yang mengkagumkan pada kehidupan dunia lagi. Ashabul yamin ni tuan-puan sekalian, sebenarnya dekat dunia pun tuan-puan sekalian, mereka telah ada sebuah kehidupan yang sangat memberi inspirasi kepada orang lain. Kalaupun bukan masa mereka hidup, boleh jadi lepas mereka meninggal dunia. Nama mereka itu. Kehidupan mereka boleh menjadi kuduah kepada yang lain. Memberi inspirasi kepada yang lain. Masih hidup kat dunia pun boleh jadi mendatangkan kekaguman dah masa kat dunia. Apatah lagi di akhirat. Apatah lagi di akhirat tuan-puan sekalian, mereka akan memiliki sebuah kehidupan yang mengkagumkan di dunia dan juga di akhirat. Dan mari kita lihat pada surah Al-Balad yang akan menghuraikan ciri yang kelima dan keenam yang Ustazah sebutkan ini. Surah Al-Balad ayat 10 hingga 18 insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadainahu najdain. Falaqtahamal 'aqabah. وما أدراك ما العقبة فك رقبة
أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. Dengar ayat ujung kan 18. Ulaika ashabul maimanah. Mereka itulah sepanjang zaman adalah ashabul yamin, ashabul maimanah. Mari kita lihat maksud pada ayat yang kita bacakan tadi, ayat 10 hingga ayat 18. Dan kami telah menunjukkan kepadanya dua jalan. Wahadainahun najdain. Kalau boleh sahabat-sahabat, adik-adik, anak-anak ingat selalu ayat ni ya. Wahadainahun najdain. Kami tunjuk kat kamu, kami bagi kat kamu depan mata kamu apa dia? Dua jalan, dua simpang. Kita semua sama. Ada dua jalan. Wahadainahun najdain. Ya, ada dua jalan. Falaqtahamal aqabah. Ya. Tetapi dia tidak menempuh jalan yang mendaki dan sukar. Ada orang ditunjukkan dua jalan, tuan-puan. Ada satu jalan senang saja. Ada satu jalan mendaki. Ada satu jalan penat, lelah. Disebut mendaki. Bila disebut mendaki menggambarkan apa? Kepenatan, lelah, kena ada stamina, kena ada tenaga yang banyak, kena ada kesungguhan, kena ada semangat yang tinggi. Tuan-puan mungkin yang sedang mendengar ni ada seorang pendaki kot. Pernah mendaki gunung ke apa. Ustazah bukanlah ya. Pergi dekat Mekah orang ajak naik bukit kan ya. Itu pun tengok pun tak ada semangat kot. Dia rasa macam tak ada tenaga. Sebab itu bila Al-Quran sebut tetapi dia tidak menempuh jalan yang mendaki dan sukar, maknanya menggambarkan jalan mendaki ni jalan yang penat, jalan yang payah. Dan tahukah kamu apakah jalan yang mendaki dan sukar? Wa ma adraka mal aqabah. Tahu tak jalan yang sukar tu? Maka disebut jalan yang sukar itu adalah jalan fakku raqabah أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة. Jalan yang sukar itu adalah jalan melepaskan hamba sahaya. Ini pada waktu yang masih lagi ya ada masih lagi dibenarkan ya penghambaan ketika itu. Jadi orang yang memerdekakan hamba sahaya, masya-Allah mereka mendaki jalan sukar. Mereka mujahadah nak melakukan yang tersebut. Atau ya, kalau tak ada dalam konteks hamba sahaya apa dia? Ita'amun fi yaumin dhi masghabah, iaitu orang yang memberi makan pada hari terjadinya kelaparan. Jadi orang-orang ashabul maimanah ni tuan-puan sekalian, orang yang sangat cakna kepada kehidupan orang lain. Kat mana ada orang yang lapar, kat mana ada orang yang susah, mana ada orang tak cukup makan. Allahu Akbar, teringat ya tuan-puan, ya sabda Nabi SAW, maksud dia, kamu tidak dikatakan beriman, tidak sempurna iman seseorang kamu sekiranya dia tidur lena sedangkan jirannya kelaparan. Ya, tidak akan sempurna iman seseorang kamu. La yu'min ahadukum. Ya, tidak benar-benar kamu beriman sekiranya kamu kekenyangan sedang jiran kamu kelaparan. Allahu Akbar. Ya. Lalu disebutkan dalam ayat ini, tuan-puan sekalian, siapakah di golongan ashabul yamin, ashabul maimanah, iaitu orang yang menempuh jalan sukar. Apa dia jalan sukar? Ya, dia mencari di mana ada orang kelaparan, di mana ada orang susah untuk diberikan makan. Ataupun ya, yatiman dza maqrabah, dan dia memberi makan kepada anak-anak yatim, tuan-puan sekalian. Anak-anak yatim yang ada hubungan kerabat disebut dalam Al-Quran. Sebab kadang-kadang tuan-puan sekalian, ya mungkin ada beberapa keadaan kita membantu orang jauh dan kita melupakan orang yang dekat. Anak yatim tu adalah anak arwah abang kita. Anak yatim tu adalah anak sepupu kita, tapi pemberian kita sampai pada anak yatim di Yaman, anak yatim di Kemboja,
anak yatim di jauh tempat yang lain, tapi anak sepupu kita anak yatim, kita tak tanya khabar. Ya, anak saudara kita anak yatim, tapi kita tak peduli pun mereka tu cukup makan ke tak cukup makan ke, sebab mungkin tak popular kot. Ya, kalau kita hanya menolong kaum kerabat sendiri. Ya, mungkin tak glamour sangat kot kalau hanya menolong orang sebelah-sebelah rumah. Tuan-puan, kalau kita buat kerana Allah, maka kita akan susun keutamaan. Mesti dahulukan karabah. Yang dekat jangan dipinggirkan. Dalam masa yang sama, besar rezeki kita, luas lapang rezeki kita, sampai kepada yang jauh juga. Sebab tu ada orang tanya Ustazah dulu, Ustazah, kita nak tolong ni, contohnya kita ni duduk kat Kota Baru. So kita nak tolong. Ya, mana lebih utama? Kita tolong yang Kota Baru ke tolong kita tolong Kota Kinabalu? Soalan dia dalam satu program tu. Kita nak tolong yang dekat Kota Kinabalu ke kat Kota Baru? Ya, Ustazah jawab begini. Ya, memang kalau ikutkan, ya dari sudut afdalnya mestilah tolong yang berada di Kota Baru. Tapi Alhamdulillah wa insyaAllah rezeki kita Allah lapangkan. Ya, mudah-mudahan dengan jalan sedekah yang kita buat Allah akan lapangkan lagi. Biar kita ambil satu keazaman, biarlah sedekah kita, infak kita, bantuan kita, kebajikan kita daripada Kota Baru sampai Kota Kinabalu. Maknanya apa? Maknanya kita tu ada keazaman nak buat yang lebih baik lagi. Daripada Kota Baru, maknanya tidak melupakan yang dekat. Yang kampung kita ni, ya duduk satu mukim dengan kita. Sampai Kota Kinabalu. Nak sampai Kota Kinabalu, lalu Pahang, lalu Terengganu, lalu Kuala Lumpur, tuan-puan sekalian. Semua itu kita santuni. InsyaAllah, ya, biiznillah. Dengan izin Allah, kita santuni untuk berbuat baik dan berbuat baik. Itulah ashabul yamin. Ataupun au miskinan dza matrabah, ataupun orang miskin yang sangat fakir. Thumma kana minal ladzina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamah. Kemudian dia termasuk orang yang beriman dan saling berpesan untuk bersabar dan saling berpesan untuk kasih sayang. Allahu akbar, masya-Allah. Ashabul maimanah adalah manusia yang beriman kepada Allah. Kemudian dia saling berpesan. Maknanya tak duduk seorang-seorang. Jangan duduk seorang-seorang. Ada orang tuan-puan dia suka nak menyendiri je. Asal dia dah boleh bentang sejadah, asal dia dah boleh seorang-seorang mengaji, asal dia seorang-seorang dah boleh zikir, boleh selawat, dia tak cakna langsung urusan di luar rumah dia. Dia tak ambil kisah pun urusan yang berlaku pada ummah. Tapi Masya Allah, ashabul maimanah ini tuan-puan sekalian, dia prihatin. Prihatin orang keliling, daripada dekat sampai jauh. Sehingga mereka hidup dalam keadaan sentiasa saling pesan memesan. Sentiasa saling ingat mengingat. Ingat pada apa? Ingat mengingat, pesan memesan kepada kesabaran. Masya Allah, mereka hadir di tengah-tengah masyarakat. Ya, menjadi inspirasi, membantu dengan izin Allah, memperteguhkan jiwa orang lain supaya beriman dan yakin kepada Allah. Selalu memberikan khabar gembira bahawa orang yang sabar Allah akan cintai, orang yang sabar akan beruntung, orang yang sabar akan dapat pertolongan Allah. Ini yang dimaksudkan dengan watawasaw bis sabri, saling berpesan-pesan dalam kesabaran. Sabar untuk taat kepada Allah, sabar untuk meninggalkan larangan Allah, sabar untuk menghadapi qada dan qadar Allah, sabar sehingga kita memiliki ciri manusia yang istiqamah, lanjutan daripada reward yang Allah berikan kepada kita kerana apa? Kita sabar, rewardnya apa dia? Allah akan berikan kepada kita karamah yang berupa istiqamah. Maka orang-orang ashabul maimanah ini tuan-puan sekalian, ke akhirat besok insya-Allah jadi penghuni syurga, mewarisi syurga. Di dunia mereka ada peranan yang sangat signifikan. Ya, di dunia mereka bersama-sama larut dalam masyarakat, dalam ummah, memberikan manfaat. Sama ada secara material maupun secara kejiwaan, secara kerohanian. Ya, watawasaw bis sabri, watawasaw bil marhamah. Masya-Allah. Ini kita kalau dalam surah Al-Asr, kita tak jumpa tentang watawasaw bil marhamah. Tapi dalam surah Al-Balad kita temui watawasaw bil marhamah, maknanya berpesan-pesan untuk berkasih sayang. Masya Allah. Ya, mengingatkan selalu. Kasihanilah ummah, kasihanilah jiran kita, berkasih sayanglah, ya, cintailah. Itu saudara kita seakidah, itu saudara kita seagama, itu juga manusia yang menuntut kita untuk berperi kemanusiaan.
Ya, kucing itu pun kena dikasihi, binatang juga perlukan kasih sayang. Masya Allah tuan-puan sekalian, inilah dia yang disebut dalam Al-Quran. Ulaika ashabul maimanah. Mereka itulah sepanjang hayat, sepanjang zaman dunia akhirat diberikan penghormatan oleh Allah. Itulah dia ashabul maimanah. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya Ustazah memberikan sedikit contoh tentang seorang hamba Allah yang Masya Allah sampai turun ayat Quran tuan-puan, tentang maknanya turun ayat Quran tentang dia, tentang beliau itu. Masya Allah. Siapakah dia? Namanya adalah Syuhaib Ar-Rumi. Syuhaib Ar-Rumi ni tuan-puan sekalian, daripada perkataan Ar-Rumi itu pun kita tahu bahawa dia ni bukan orang Arab, bukan bangsa Arab. Tapi kemudiannya dia telah jadi hamba kepada seorang yang bernama Abdullah bin Jad'an. Jadi hamba kat sana. Abdullah bin Jad'an ni tuan-puan sekalian, dia seorang peniaga yang hebat. Jadi Abdullah bin Jad'an ni telah mengajar hamba dia selok-belok perniagaan. Jadi dia ajar Syuhaib Ar-Rumi ni selok-belok perniagaan sampai pandai sangat Syuhaib ni berniaga. Alhamdulillah dengan izin Allah, satu hari Abdullah bin Jad'an telah membebaskan Syuhaib Ar-Rumi sebab dia rasa Syuhaib ni tak patut jadi hamba, pandai sangat berniaga, kamu patut merdeka dan kamu patut berniaga. Jadi Syuhaib Ar-Rumi ni pindah pergi ke Mekah. Berniaga tuan-puan sekalian sampai jadi kaya raya. Orang kenal belaka Syuhaib Ar-Rumi ni dengan kekayaannya, dengan harta bendanya. Tapi nak bagi tahunya tuan-puan sekalian, ketika mana dakwah Nabi SAW di kota Makkah sampai ke dalam jiwa Syuhaib Ar-Rumi. Sampaikan Syuhaib Ar-Rumi ni, beriman kepada Allah dan Rasul. Dan bila Nabi kita Muhammad SAW berhijrah ke Madinah, tuan-puan sekalian, Syuhaib Ar-Rumi telah pergi berhijrah. Pergi berhijrah sendirian, naik binatang tunggangan, naik kuda tuan-puan sekalian, bawa pedang. Jadi bila orang-orang kafir Quraisy mengetahui Syuhaib Ar-Rumi ni, dia pun nak pergi juga hijrah ke Madinah, mereka telah halang di tengah jalan. Halang di tengah jalan, sehinggakan maknanya nak halang supaya Syuhaib tak pergi, nak halang menakutkan Syuhaib Ar-Rumi. Syuhaib Ar-Rumi telah keluarkan pedang daripada sarung dia. Dan dia pegang pedang macam ni. Dia kata kepada orang-orang kafir Quraisy, kamu tahu bahawa aku adalah pemanah dan juga orang yang sangat handal dalam menguruskan pedang ini. Kamu tahu bahawa aku ni kalau aku libas dia boleh jadi kamu ni akan mati ni. Dan orang pun tahu bahawa Syuhaib Ar-Rumi ni orang yang kuat, gagah. Jadi apa kata Syuhaib? Aku bagi kamu semua dua pilihan. Sama ada kamu nak mati, aku bunuh kamu. Aku bagi kamu dua pilihan. Okey, pilihannya begini. Dua pilihan. Pertama, kamu ambil lah harta-harta aku yang ada dekat dekat Mekah tu dan biarkan aku untuk meneruskan hijrah ke Madinah dan aku tinggalkan semua harta tu untuk kamu. Yang satu lagi tadi apa dia? Kita berlawan dan kamu akan mati. Kata Syuhaib Ar-Rumi. Jadi tuan-puan sekalian, tawaran yang diberikan oleh Syuhaib Ar-Rumi itu terlampau hebat. Tawaran dia apa? Semua harta dia kau ambil lah asal aku boleh hijrah. Aku boleh hijrah nak bersama dengan Nabi SAW sampai Madinah. Jadi orang-orang kafir Quraisy yang memang cintakan dunia, cintakan harta ni, seronok sangat dengan tawaran Syuhaib Ar-Rumi. Okey, kamu pergilah hijrah. Dan semua harta benda kamu akan diambil oleh orang-orang kafir Quraisy tersebut. Jadi tuan-puan boleh bayangkan, perjalanan selanjutnya untuk Syuhaib Ar-Rumi dalam keadaan macam sebatang kara, selai sepinggang, semua hartanya telah dia isytiharkan jatuh ke tangan orang-orang kafir Quraisy asalkan perjalanan hijrahnya untuk mendokong agama, untuk mendokong perjuangan Nabi SAW, untuk meneguhkan Islam tidak diganggu gugat, tidak dihalang oleh orang-orang kafir Quraisy. Masya Allah, subhanallah. Lalu tuan-puan sekalian, telah turun ayat dalam surah Al-Baqarah. Allahu Akbar, Ustaz lupa nak tulis ayat 271 ke macam tu lah surah Al-Baqarah turun ayat. Ustaz bacakan ayatnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Wallahu ra'ufun bil ibad. Sadaqallahul azim. Bayangkan saja bila
sampai Syuaib Ar-Rumi dekat Madinah. Ya, Nabi jumpa Syuaib Ar-Rumi. Nabi tahu apa yang berlaku. Allah beritahu pada Nabi, Syuaib Ar-Rumi telah pun mengisytiharkan seluruh hartanya di Mekah. Ambil sajalah kepada kafir Quraisy, asalkan beliau dapat bersama-sama dengan Nabi. Ya, turun ayat. Nabi bacakan ayat ni pada Syuaib Ar-Rumi, iaitu ayat yang memberi maksud. Wa minan nas, dan adanya daripada golongan manusia itu, may yashri nafsah, siapa yang sanggup menjual, yang sanggup menjual dirinya, sanggup mengorbankan dirinya, sanggup mengorbankan seluruhnya, ya, hartanya, dirinya, ibtigha'a mardatillah, sanggup berkorban demi untuk mendapatkan keredaan Allah. Wallahu ra'ufum bil ibad, dan Allah Maha menyantuni hamba-hambanya. Jadi Syuaib Ar-Rumi disambut dengan berita gembira. Ya, Allah mengetahui apa yang kamu buat. Allah melihatnya, Allah mendengarnya. Allah menyantuni kamu. Ada sesuatu yang Allah akan berikan kepada orang-orang yang sanggup mengorbankan dirinya, hartanya semata-mata. Ya, kerana di hatinya, kiblat hatinya adalah untuk mencari pandangan dan keredaan Allah Azza wa Jalla. Inilah dia tuan-puan sekalian golongan Ashabul Yamin. Dan kalau dalam konteks Syuaib Ar-Rumi ni golongan Muqarrabun. Wasabiqun as-sabiqun, golongan terawal yang sanggup mengorbankan harta benda, diri, segala-galanya kerana besar sangat perhatian mereka terhadap ibtigha'i mardatillah, ya, mengharapkan keredaan Allah Azza wa Jalla. Lihat nama Syuaib Ar-Rumi sampai hari ini disebut-sebut. Ya, sampai hari ini apa saja cerita tentang Syuaib Ar-Rumi memberikan rasa kagum kepada kita, menjadi qudwah kepada kita, menjadi teladan kepada kita. Demikianlah hebatnya Ashabul Maimanah pada semua generasi, sepanjang zaman, sepanjang hayat ulaika, sepanjang-panjang selama-lamanya Allah akan jaga, pelihara, ya, berikan penghormatan dan kemuliaan kepada golongan ini di dunia dan juga di akhirat. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya, alangkah hebatnya nikmat syurga itu. Untuk kita sama-sama mohon kepada Allah, Allahumma inna nas'alukal firdaus, ya Allah kurniakanlah kami firdaus, ya Allah jadikanlah kami ashabul maimanah, jadikanlah kami golongan kanan yang dapat bersama dengan golongan sabiqun, golongan muqarrabun, ya Allah ya Tuhan, dengan keluasan rahmat dan nikmat-Mu bangkitkanlah kami akhirat besok, ya Allah, bersama dengan golongan was-sabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Ya, pernah Sayyidina Umar berdoa, ya, bila disebut ayat thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin. Tengok ya Sayyidina Umar Al-Khattab, ya tuan-puan. Sayyidina Umar tak rasa pun duduk kat tempat yang sikit tu. Padahal Sayyidina Umar ni khalifah. Ya, Nabi terlampau sayang, terlampau cinta dengan Sayyidina Umar Al-Khattab. Tapi bila dengar ayat ni, thullatun minal awwalin wa qalilun minal akhirin, Sayyidina Umar tak rasa duduk kat tempat yang sikit tu. Sayyidina Umar rasa koklah duduk kat tempat yang banyak. Nampak tak tawaduknya macam mana? Sebab Sayyidina Umar ada berdoa, tuan-puan, Allahumma ja'alni minal qalil. Ya Allah, jadikanlah aku golongan yang sedikit. Maknanya golongan apa? Golongan wasabiqun as-sabiqun ulaikal muqarrabun. Sayyidina Umar yang berdoa demikian, padahal Sayyidina Umar tu memang musabiqun dah. Dia rasa memang muqarrabun. Tapi boleh Sayyidina Umar doa, Allahumma ja'alni minal qalil. Ya Allah, jadikanlah aku daripada golongan yang sedikit. Jadi lebih-lebih lagi kita, sahabat-sahabat semua, ya, selalulah berdoa, ya Allah jadikan kami golongan sedikit, ya, yang kita fahami bahawa golongan sedikit adalah golongan muqarrabun, golongan wasabiqun as-sabiqun, ya, dan dalam masa yang sama kita berdoa kepada Allah, ya, jadikan kita ashabul yamin, ashabul maimanah, golongan yang akan masuk syurga, ya, dan dapat bersama-sama termasuk juga dalam golongan muqarrabun. Masya-Allah tuan-puan sekalian, ya, saya teringat macam mana satu gambaran hadis Nabi SAW tentang syurga. Ya, pasti banyaklah, panjanglah nak cerita pasal syurga. Saya ambil satu je hari ni. Ya, Nabi ceritakan bagaimana keindahan syurga. Redupnya syurga, satu hadis Nabi maksud dia, sesungguhnya syurga itu ada sebuah pohon yang bila dilewati oleh orang yang dalam perjalanan, ya, dia akan berada di bawah naungannya selama 100 tahun tanpa terputus. Jika kalian mahu, bacalah wazillim mamdud.
mamdud. Kita ni tadi tak habis baca surah Al-Waqi'ah Surah Al-Waqi'ah sambungan pada Ashabul Yamin adalah ayat 27 hingga ayat 40. Nanti muslimin-muslimat boleh ulang kajilah dekat rumah Ayat 27 hingga ayat 40 itu juga menggambarkan tentang golongan kanan. Wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa tilhim mandud wa dhillim mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathirah la maqtu'atin wa la mamnu'ah wa furushin marfu'ah inna ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara uruban atraba. Ini semua Allah nak bagi pada ashabul maimanah, iaitu golongan kanan, mulai golongan kanan. Mereka berada di antara pohon bidara yang tidak berduri dan pohon pisang yang bersusun-susun buahnya dan naungan yang terbentang luas dan air yang mengalir terus-menerus. Naungan tu adalah wazillim mamdud. Balik pada hadis tadi, Nabi ceritakan dalam syurga ada sebatang pohon. Pohon tu sangat rendang. Andai kata ada seorang musafir berjalan di bawah pohon itu, maka dia takkan terputus daripada teduhan pohon tersebut selama 100 tahun perjalanan. Allahu Akbar. Maknanya tak ada terputus sesaat pun daripada teduhan. Tak ada. Tak ada tiba-tiba mencarak matahari ke, tak ada. Maknanya teduh aja. Sebatang pohon dalam syurga. 100 tahun perjalanan, redup dia. Tak boleh bayangkan macam mana rendangnya sebatang pohon dalam syurga. Dan Nabi kata apa? Kalau kalian mahukan itu, maka bacalah wa dhillim mamdud, di bawah naungan yang sangat luas. Maksudnya ayat tu ada dalam surah Al-Waqi'ah. Jadi sahabat-sahabat sekalian, mudah-mudahan pada petang ini kita membicarakan sedikit pencerahan tentang ashabul yamin, tentang ashabul maimanah. Mudah-mudahan semangat kita, kesungguhan kita untuk fight lagi, struggle lagi, bersungguh-sungguh lagi, mujahadah lagi, terus mohon kepada Allah agar kita ini menjadi hamba Allah yang Allah cintai, yang Allah redai, sentiasa terpimpin, sentiasa memberikan masa dengan merujuk Al-Quran, merujuk hadis Nabi SAW, belajar lagi, Masya Allah, sehinggalah ke nyawa kita yang terakhir, sampailah nafas kita yang terakhir, insya-Allah. Sahabat-sahabat semua, jadi itulah sekadar yang boleh Ustazah kongsikan pada hari ini. Mohon maaf salah silap, terlanjur kata dan sebagainya. Kita sama-sama doa kepada Allah Azza wa Jalla, Allah yang Maha mengetahui keadaan diri kita, khilaf kita, salah silap kita, kelemahan kita. Tetapi Allah itu Maha Agung, Allah itu Maha Pengasih, Allah itu Maha Pengampun, Allah Maha Sempurna, Allah segala-galanya. Tolonglah ya Allah, sudilah kiranya, ampunkanlah kami ya Allah dengan keluasan rahmat-Mu. Bimbinglah kami ya Allah, perbaikilah kelemahan kami ya Allah, berikanlah kami sebuah kehidupan yang jauh lebih baik daripada sebelumnya. Amin amin ya rabbal alamin. Sekali lagi saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada seluruh jawatan kuasa Masjid Al-Mu'minun Subang Jaya atas penganjuran ceramah online kita pada petang ini. Mudah-mudahan manfaatnya tersebar luas. Silakan tuan-puan sharekan dengan sahabat-sahabat, dengan anak-anak keluarga kita. Mudah-mudahan ia menjadi jalan jariah kepada kita semua. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah. Wahai Abu Bakar, aku begitu rindu hendak bertemu dengan ikhwanku. Lalu sahabat bertanya, apakah maksudmu berkata demikian wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bukankah kami ini saudara-saudaramu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggeleng-gelengkan kepala baginda sambil tersenyum. Tidak, kamu semua adalah sahabat-sahabatku, tetapi bukan saudara-saudaraku. Saudara-saudaraku adalah mereka yang belum pernah melihatku, tetapi mereka beriman denganku.
dan mereka mencintai aku melebihi anak dan orang tua mereka. Mereka itu adalah saudara-saudaraku, dan mereka bersama denganku. Beruntunglah mereka yang melihatku dan beriman kepadaku, dan beruntung juga mereka yang beriman kepadaku, sedangkan mereka tidak pernah melihatku. Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh tinggi ya Rasulullah kerinduan kami kepadamu. Kau ajari kami senyum dalam kepahitan, Kau tunjuki kami teguh dalam pendirian. Ya Rasulullah, Ya Habiballah, Ya Safi Allah, Qudwah hidup kami. Kasih-Mu Rahman di kecapi alam, doa-Mu perisai umat sepanjang zaman. Siang-Mu jihad, malam-Mu munajat. Ya Rasulullah, kecintaan kami. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, insan paling kasih pada kami. Kami ingin membalasnya dengan istiqamah di jalan yang Kau tunjuk ini. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, kami cinta kepadamu. Selawat dan salam kami kepadamu. Moga akan bertemu di negeri abadi. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, insan paling kasih pada kami. Kami ingin membalasnya dengan istiqamah di jalan yang Kau tunjuk ini. Ya Habiballah, Ya Rasulullah, kami cinta kepadamu. Selawat dan salam kami kepadamu. Moga akan bertemu di negeri abadi. Kau ajari kami hidup menebar kebaikan, keindahan pekerti, cerminan kejernihan hati. Ya Rasulullah, Ya
حبيب الله يا صافي يا الله